Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah kamp pelarian Syria yang terletak di Ersal, Lubnan. Di belakang saya ini adalah sempadan di antara Syria dan juga Lubnan. Menjadikan kamp ini adalah kamp terbesar bagi pelarian Syria. Difahamkan lebih 400,000 orang menetap ataupun tinggal di sini. Tuan-tuan dan puan-puan, jika sebelum ini mereka datang ke sini, mereka lari kerana ketakutan akibat peperangan. Tetapi kini ketakutan mereka berubah. Kerana apa? Musim sejuk boleh membunuh ataupun mengancam nyawa mereka kerana mati kesejukan. Mari bersama-sama dengan saya untuk kita sama-sama menyumbang bersama dengan Pertubuhan Peduli Insan Malaysia di dalam kempen Musim Sejuk Selimut Kasih Syria. Alhamdulillah kembali lagi dalam Assalamualaikum. Kita teruskan perbincangan kita. Kita bawakan musim sejuk kembali. Bantuan diperlukan. Sebentar tadi kita dapat sedikit dapat lihat sedikit bingkisan berkenaan dengan bagaimana keadaan musim sejuk apabila berada di Syria sendiri. Dan kita nak bersama dengan orang yang pernah berada di dalam situasi musim sejuk di Syria. Bersama dengan kita di pentas, Assalamualaikum. Kita selamat datang kepada Dr. Fitri Haris, UNIC, ikon kemanusiaan peduli. Insan. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam Wa Terima kasih bersama kami pagi ini Terima kasih juga. Alhamdulillah Masih. Dan kita dapat lihat sedikit bingkisan sebentar tadi okay. Berkenaan dengan doktor sendiri Berada dalam situasi uh, keadaan semasa Berada di sana dalam musim sejuk Bagaimana kita dapat uh, Doktor melihat uh, orang kata Pelarian-pelarian uh, Syria sendiri Dalam keadaan yang kalau kita nak rangkumkan daif katanya. Ya. Mungkin sedikit pengalaman yang boleh dikongsikan berkenaan dengan situasi apabila doktor berada di sana, perasaan doktor bagaimana ketika melihat pelarian-pelarian dalam situasi mereka. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali terima kasih kepada TV Hijrah. Assalamualaikum atas ruang dan peluang ini untuk saya berkongsi. Cerita pasal pengalaman, perasaan bila sampai ke Syria Mula-mula saya bila sampai ke Lebanon, di mula. kamp pelarian Syria di situ, uh, yalah, dalam keadaan yang kita, di Malaysia ni adalah keadaan yang aman, damai rumahnya berbumbung dan sebagainya. Bila sampai ke sana, kita tengok ada banyak kemah-kemah. Kemah-kemah yang mana kemah itu bukanlah dalam keadaan yang kemah yang seperti kita camping piknik ni. Hmm. Kemah yang mana dalam keadaan yang sangat-sangat daif. Yang mana dindingnya diperbuat daripada kain-kain yang hmm. dicantum kain perca, oh, dicantum-cantum eh. kan untuk menjadikan dinding untuk menahan kesejukan dan sebagainya. Tetapi yang buat saya rasa yang buat saya rasa hiba dan buat saya rasa rasa ini adalah satu sumbangan kemanusiaan tu apabila bila kita sampai sana tu kita disambut seolah-olah kita ini VIP. Ajak datang rumah, ajak minum kopi Walaupun keadaan mereka sangat ya. naif kesejukan lantai mereka Hanya tanah, that's why kita hantarkan Bantuan-bantuan uh, dalam keadaan Yang kalau kita tengok tadi, video tadi Ada kapet dan sebagainya, kenapa ya. kapet tu kan? Sebab mereka berlantaikan Batu-batu, ya. berlantaikan tanah Tapi masih lagi mampu untuk Mengukir senyuman, untuk sambut Tetamu dalam keadaan, come, come kan. Jadi itulah dia satu perasaan yang saya rasa tidak dapat digambarkan bila pertama kali sampai di sana. Dan uh, uh, saya saya teringat lagi bila melihat anak-anak kecil kalau kita di sini kita dengan gadget dan sebagainya, Betul. mereka apa juga ada di sekeliling mereka main. Saya ingat lagi saya main slide dengan dengan mereka ya, uh, masa tu ada ada salji ada semua. Uh, kita main slide dengan mereka yeah. dalam keadaan yang rasa-rasa seronok sangatlah. Uh -huh. Kan? Maknanya mereka walaupun keadaan mereka daif tetapi Uh, fitrah kanak-kanak fitrah kanak-kanak dan juga dengan bantuan kita sedikit sebanyak sebenarnya hmm. dapat memberi senyuman kepada mereka. Ha, itu yang saya rasa yang saya boleh kongsikan perasaan keadaan di sana tapi mereka memang sangat-sangat memerlukan bantuan daripada kita. Masya-Allah dan difahamkan kempen pada tahun ini ya. atau uh, winter is coming uh, tema yang dibawakan uh, ber, orang kata apa tertumpu kepada tiga uh, negara Iaitu Syria, Palestin dan ya. juga Yaman. Dan kita dapat tahu situasi terkini bagaimana keadaan saudara-saudara kita di Palestin sekarang ni ya. yang telah syahid banyak yang kehilangan rumah, yang kehilangan ahli keluarga. Bagaimana sumbangan-sumbangan ini, kata kalau ada yang membantu bantuan daripada peduli insan sendiri dapat membantu rakyat rakyat Palestin. Okey, uh, kami di Peduli Insan ini sebenarnya kita pun dah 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 menghantarkan uh, misi bantuan kita kepada Palestin dalam keadaan sekarang ni. Yeah. Kita faham walaupun sekarang ni gejatan senjata rasmi dia yeah. tapi kita perlu berwaspada. Yeah. Bantuan perlu kita terus beri kepada mereka yang mana di Peduli Insan kita dah memberi uh, kotak makanan asas dan kita bagi bantuan tunai untuk mangsa tercedera. Ada orang tanya-tanya, mm. macam mm. mana mereka dapat bantuan tunai tu? Mm. Mereka mm. nak belanja ke mana yeah, kan? Dari yeah, ekonomi yeah. kan dah dibo dan sebagainya. Okey, dekat sini Sebenarnya walaupun dah dibom dan sebagainya Masih ada lagi ekonomi-ekonomi yang berjalan Contohnya farmasi Sebab hospital dah dibom dan sebagainya Jadi bantuan tunai itu untuk bantu Untuk mereka yang terjerit itu Untuk membeli ubat-ubatan dan sebagainya Adalah caranya dan sebagainya Kemudian itu kita dah 15 karton ubat-ubatan Alatan heavy duty Alatan perubatan kursi roda dan sebagainya Minyak petrol dan yang paling penting sekali Uh, kita di peduli insan kita memberi uh, lebih kurang 40 tangki bantuan air bersih. Ini sangat-sangat penting air bersih supaya mereka boleh terus uh, uh, menjalani kehidupan uh, seperti biasa uh, walaupun kita lihat uh, mereka dalam keadaan sekarang ini sangat-sangat suffer dalam situasi peperangan dan sebagainya dan diharapkan dengan bantuan-bantuan ini dapat sedikit sebanyak dapat meringankan bebanan yang sedang mereka lalui. Masya-Allah. Dan kita dapat tahu juga Yaman adalah salah satu negara yang mana uh, pasca peperangan dan uh, keadaan mereka di sana juga amat-amat memerlukan uh, mohon Doktor kongsikan juga kepada kami berkenaan dengan uh, bantuan ataupun keadaan rakyat-rakyat uh, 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 ataupun pelarian-pelarian uh, di Yaman juga yang memerlukan bantuan ini? Okey, uh, walaupun nama nama misi ini adalah misi bantuan musim sejuk, tetapi di <laughs> Yaman ni ada sedikit berbeza sebab Yaman ni dia dia panas, dia terlalu panas. Kan suhu dia mencecah uh, sehingga 40 darjah Celsius. Uh, ini di Yaman, dia di sedikit Yaman. berbeza, dikelilingi dengan padang pasir kering kontang dan sebagainya. Dua isu utama yang berlaku di Yaman iaitu yang pertama sekali adalah isu kebuluran dan juga isu penyakit berjangkit. Jadi dua ini yang kita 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 kata lah yang mana yang kita akan uh, bantu hasil daripada sumbangan orang ramai yang mana uh, kebuluran ini kita bagi makanan makanan zat zat vitamin supaya mereka uh, sistem dalam badan mereka itu uh, kata orang uh, dapat sumber sumber yang sepatutnya dan uh, satu lagi penyakit berjangkit ini ubat ubatan ubat-ubatan. Ubat-ubatan ini sangat-sangat uh, penting supaya bila dalam keadaan panas penyakit berjangkit ada dua isu ini yang perlu kita ketalah. Uh -huh. Dan uh, di Yaman ini kita juga fokus kepada sumber air yang bersih. okay? sumber air yang bersih sebab apa? Ialah uh, dalam keadaan kering kontang kering. panas yeah. agak sukar sebenarnya untuk untuk mendapat sumber air yang bersih. Kan? Jadi uh, di situ juga di perlu insan kita ada buat uh, Uh, suatu projek iaitu kita uh, mendalami telaga okay. uh, kita mencari sumber air itu salah satu uh, apa uh, projek yang kita lakukan hasil daripada sumbangan orang ramai supaya mereka-mereka di Yaman yang mana melalui dua isu utama kebuluran dan juga penyakit berjangkit ini dapat dibekalkan dengan air-air yang bersih sebenarnya kita maklumlah sebenarnya air bersih ini banyak sebenarnya dapat membantu dapat membantu isu kebuluran yeah. dapat membantu isu kebersihan sanitize dan sebagainya. Masya-Allah. Ya, Baik doktor, dalam masa yang berbaki ni doktor uh, mungkin doktor boleh kongsikan ataupun war-warkan kepada masyarakat di luar sana, uh, misalkan kalau ada yang ingin membantu memberikan sumbangan kepada uh, kepada mereka yang memerlukan saudara-saudara kita ni, bagaimana caranya dan apa antara projek-projek yang baru yang bakal dijalankan yang sedang dijalankan uh, oleh Peduli Insan sendiri. Silakan. Baik uh, kepada semua yang sedang menonton program ini, insya-Allah uh, berilah Bantuan kepada saudara se-Islam kita yang mana sekarang ini dipeduli insan kita sedaya upaya untuk membantu kepada tiga negara ini iaitu Syria, Palestin dan juga Yaman supaya mereka dapat meneruskan kehidupan, dapat meneruskan senyuman dalam kehidupan seharian mereka. Bagaimana caranya boleh menerima melalui bank akaun yang tertera dan yang paling mudah sekarang zaman teknologi zaman digital boleh scan QR code yang tertera di kaca televisyen anda dan maklumat lanjut anda boleh juga menghubungi kami di Peduli Insan Malaysia insyaAllah insyaAllah itu dia kempen yang dijalankan pada tahun ini setiap tahun bakal dijalankan insyaAllah kempen musim sejuk dan kita ucapkan jutaan terima kasih kepada Dr. Fitri Haris UNSC ikon kemanusiaan Peduli Insan yang bersama dengan kita pada pagi ini membuka peluang kepada semua untuk kita sama-sama membantu dan kita dalam masa yang sama melipat gandakan lagi ganjaran pahala insyaAllah insya dan amin. kita doakan segala urusan dimudahkan insyaAllah terima kasih sekali lagi Dr kepada anda. Teruskan sama kami jumpa selepas ni dalam assalamualaikum.